Kita sambung muka surat 43. Ini merupakan siri yang kedua pembacaan kita dari kitab Al-Ilmi, kitab ilmu daripada Ihya Ulumuddin Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah. Qala rahimahullah wa nafa'anallah bi'ulumi fid dharain amin. Adapun hadis, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din wa yulhimhu rusydahu. Barang siapa yang dikehendaki Allah akan memperolehi kebaikan, yufaqihu fid din, nescaya dia dianugerahinya fiqhun fid din, pemahaman dalam agama, dan diilhaminya petunjuk. Hadis ini merupakan hadis yang masyhur yang dirawikan dan diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dan juga Imam Muslim dari Muawiyah radhiyallahu anhu. Jadi itu kebaikan dunia ataupun akhirat diikat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan fiqh fid din, kefahaman dalam agama. Dan fiqh di sini bukan fiqh dengan makna al-ilmu bi ahkam asy-syar'iyyah, al-ilmu bil ahkam asy-syar'iyyah al-amaliyah al-muktasabu min adillatiha at-tafsiliyah. Itu fiqh dalam arti hukum hakam amali. Adapun fiqh dalam Quran ataupun dalam hadis, dia merujuk kepada memahami agama itu sendiri. Dan agama bukan sahaja hukum hakam amali, malah dia merangkumi akidah, merangkumi juga tasawuf, merangkumi juga ilmu akhirat, di mana semua ilmu ini tidak dibahaskan dalam fiqh amali. Jadi sebab itu kita perlu memahami fiqh yang dimaksudkan oleh Al-Quran dan juga hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah memahami agama secara keseluruhan, bukan memahami juz'u daripada agama. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, al-ulama'u warasatul anbiya. Orang berilmu, yakni ulama itu adalah waris dari nabi. Hadis ini juga merupakan hadis yang masyhur. Dan kata Imam Zainuddin Al-Iraqi dalam ta'liqnya di bawah, dirawikan oleh Abu Daud, Tirmizi dan lain-lain daripada sahabat Nabi Abi Darda radhiyallahu anhu. Dan sudah dimaklumi, kata Imam Al-Ghazali, bahawa tidak ada pangkat di atas pangkat kenabian. Jadi kita sedia maklum bahasanya di sana dalam pangkat segala manusia ini tidak ada pangkat atas pangkat kenabian, yakni yang mengatasi pangkat kenabian. Dan tidak ada kemuliaan di atas kemuliaan yang mewarisi pangkat tersebut. Jadi oleh kerana pangkat para nabi lah merupakan pangkat yang paling tinggi, maka orang yang mewarisi nabi, maka itulah warisan yang paling mulia. Dan sudah tentu apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan dalam hadis tadi bahawasanya para
ahli ilmu, yakni ulama adalah pewaris para Nabi, maka itulah warisan yang paling mulia kerana para Nabi ini memegang jawatan ataupun pangkat yang paling tinggi di kalangan manusia. Nabi SAW bersabda, "Yastaghfiru lil alimi ma fis samawati wal ard." Segala isi langit dan di bumi, isi bumi memohon ampun untuk orang yang berilmu. Ini adalah sebahagian dari hadis riwayat Abi Darda tadi. Sambungan kepada tadilah hadis al-ulama warasatul anbiya. Jadi sambungan kepada hadis itu, Nabi SAW menyebutkan yastaghfiru lil alim ma fis samawati wal ard. Untuk orang alim ini sekalian makhluk Allah di langit maupun di bumi, makhluk Allah yang berada di langit iaitu malaikat-malaikat Allah, dan makhluk Allah yang berada di bumi, ikan-ikan dalam air, semut-semut, tumbuh-tumbuhan dan sebagainya, semua mereka mohon keampunan Allah untuk orang yang berilmu. Jadi kata Imam Al-Ghazali rahimahullah, manakah kedudukan yang melebihi kedudukan orang ini, orang yang disebut oleh Nabi dalam hadis ini, di mana para malaikat di langit dan di bumi, yakni makhluk Allah di bumi, selalu, yakni senantiasa meminta ampun untuknya. Orang itu sibuk dengan urusannya, sedang malaikat pula sibuk untuk minta ampun baginya. Jadi orang berilmu ni dia sibuk dengan urusan ilmu dia, dan para malaikat pula tidak putus-putus meminta ampun untuk dia. Ini sekaligus menunjukkan kemuliaan ilmu itu sendiri. Kerana orang berilmu itu sumber atau faktor penyebab kemuliaan dia itu adalah ilmu itu sendiri. Jadi apabila ilmu itu, orang berilmu itu dianugerahkan oleh Allah Ta'ala dengan permohonan ampun oleh sekalian makhluk Allah di langit dan bumi, itu menunjukkan bahawa kemuliaan ilmu menjadi faktor dia mendapat anugerah keampunan tersebut. Nabi SAW bersabda, "Innal hikmata tazidu syarifa syarafan wa tarfa'ul muluka hatta yudrika madarikal muluk." Bahawa ilmu pengetahuan itu menambahkan mulia orang yang mulia. Tazidu syarifa syarafan. Syarif makna orang yang mulia. Jadi ilmu itu, kalau seorang itu sudah sedia mulia, maka ilmu itu akan menambah dia menjadi lebih mulia. Wa tarfa'ul muluka, dan akan meninggikan, tarfa'ul mamluka, mamluk yang al-amr, akan meninggikan seorang budak, seorang hamba, hatta yudrika madarikal muluk, sehingga dia mencapai kemuliaan seperti raja-raja. Jadi itu ilmu. Dalam nas ini disebut al-hikmah. Di sisi para ulama, ma'rifah, al-hikmah, al-ilmu itu memberi makna yang sama. Idrakun jazim mutabiqun lil waqi'. Memahami sesuatu dengan kefahaman yang pasti, yang jazam, yang meyakini, yang meyakinkan, kefahaman yang beri keyakinan dalam diri, mutabiqun lil waqi', dan kefahaman itu ataupun apa yang ditanggapi melalui ilmu itu menepati yang realiti, dalil, bersumber daripada dalil. Itu ilmu, hikmah, ma'rifah,
memberi makna yang sama. Sebagian ulama mentarifkan ilmu itu ialah hudurul makna bizihni ataupun bil qalb, kehadiran akan makna sesuatu dalam jiwa. Jadi bermacam-macamlah tarif ilmu yang diberikan oleh ulama, dan sama al-ilmu, al-hikmah dan juga al-ma'rifah. Sebagian ulama menyatakan dia adalah sama, kalau berbeza pun mungkin ada aspek-aspek khususan ataupun penumpuan fokus di antara istilah-istilah ini. Hadis ini, kata Imam Al-Iraqi dalam menata kaki di bawah itu, kata dia dirawikan oleh Abu Nu'aim dan lain-lain dari Anas dengan isnad yang dhaif. Hadis ini dhaif. Dalam karya terjemahan penterjemah kita, dia sebut Abu Nu'aim. Wallahu alam, asalnya yang biasa disebutnya ialah Abu Nu'aim yang Al-Asbahani dalam kitabnya Hilyatul Al-Awliya. Hilyatul Al-Awliya ini merupakan satu karya yang tebal, yang berjilid. Pun ada karya bahasa Arabnya. Ada 11 jilid. Dalam kitab ini, Hilyatul Al-Awliya ini, Imam Abu Nu'aim Al-Asbahani, dia menceritakan biodata tentang awliya Allah, bermula daripada sahabat Nabi, bermula daripada generasi sahabat sehinggalah kepada generasi beliau. Dan bukan saja, dan beliau menumpukan al-asar yang dinaqalkan daripada para wali-wali Allah ini, dan para salihin, para awliya Allah ini. Dan kitab ini ada terjemahan. Anda pernah tengok terjemahan kepada kitab ini, Hilyatul Awliya. Jadi kalau kitab asal pun dah ada 11 jilid. Jadi terjemahan tu biasa akan jadi mungkin mencapai 20 jilid, mungkin lebih, wallahu a'lam. Jadi Imam Abu Nu'aim dari Anas dengan isnad yang dhaif. Dijelaskan oleh hadis ini akan faedahnya di dunia. Jadi faedah ilmu di dunia ini berdasarkan hadis ini, dia mengangkat darjat seseorang. Sehingga kan kalau dia dah mulia, akan lebih mulia. Kalau dia hamba, dia akan menjadi mulia sehingga ke tingkat raja-raja. Jadi sebab itu, tuan-tuan sekalian, kita perhatikan ramai di kalangan salafus salih, di kalangan tabi'in, ulama-ulama, fuqaha yang asalnya mereka adalah hamba. Kemudian oleh kerana kerajinan mereka mengaji, dan pada zaman itu, zaman orang menilai ilmu sebagai sesuatu yang sangat berharga, maka mereka dimerdekakan oleh tuan-tuan mereka. Dan kerana mereka alim, dimerdekakan oleh tuan-tuan mereka. Di antaranya Imam Nafi' dimerdekakan oleh sahabat Nabi Abdullah bin Umar. Imam Nafi' ini seorang tabi'in, seorang muhaddisin, salah seorang muhaddis yang masyhur di kalangan tabi'in. Dan itu juga Imam Ad-Dhahhak dan sebagainya, itu merupakan maula, dia panggilnya maula, yakni bekas hamba. Kemudian yang kata Imam Ghazali, jelaskan oleh hadis ini akan faedahnya di dunia, faedah ilmu di dunia. Dan sebagai dimaklumi bahawa akhirat itu lebih baik dan kekal. Jadi faedah, bayangkanlah kalau di dunia ini sendiri pun
ilmu itu sudah mengangkat darjat seseorang, maka di akhirat dan faedah itu lebih baik dan lebih, wal akhiratu khairun wa abqa. Dalam Al-Quran Allah Ta'ala menyatakan dan akhirat itu lebih baik dan lebih kekal. Nabi SAW bersabda, khuslatani la yakunani fi munafiqin husnu samtin wa fiqhun fi dini. Dua perkara, khuslatani makna dua ciri dan dua keistimewaan yang tidak dijumpai pada orang munafik. Hanya orang mukmin yang mukhlis, yang ikhlas saja, ikhlas imannya pada Allah saja yang akan ada dua keistimewaan, dua ciri ini. Yaitu husnu samtin, baik kelakuan, memiliki kelakuan yang baik. Yang dalam Kamus Al-Marbawi, Syekh Idris Al-Marbawi rahimahullah, dia menterjemahkan samtu, yaitu jalan atau kelakuan ahlul khair. Di sini diterjemahkan dengan kelakuan yang baik. Yang keduanya wafiqun fid din, dan juga kefahaman dalam agama. Dua ini Allah tidak kurniakan kepada orang munafik. Dirawikan oleh Imam At-Tirmidzi dari Abu Hurairah, hadisun gharib. Hadis yang gharib. Ini istilah Imam Tirmidzi, hadis gharib. Dari segi bahasanya, gharib ini memberi maksud yang asing, yang dipanggil apa, yang asing, itu yang tunggal, hadisun gharib. Dan kata penterjemah kita, hadis gharib itu hadis yang asing isnadnya. Maknanya mungkin jalur periwayatannya itu mungkin hanya wujud satu jalur saja. Dan janganlah, kata Imam Al-Ghazali, janganlah anda ragu akan hadis ini. Karena hadis ini, karena munafiknya sebagian ulama fikih zaman sekarang. Jadi mungkin pada zaman Imam Al-Ghazali rahimahullah, terdapat para ahli fiqh yang bermuka-muka, mana yang tidak jujur dengan ilmu. Jadi bagaimana Nabi sebut dalam hadis ini bahwasanya ada dua ciri, ada dua sifat keutamaan yang tidak diberi Allah pada orang munafik. Tiba-tiba wujud ulama fiqh yang pertama yang tidak diberikan, salah satu yang tidak diberikan kepada orang munafik dalam hadis tadi, iaitu fiqhun fid din, fiqh dalam agama. Jadi bagaimana ada wujud di sana ulama jahat, ulama su, yang dia ilmu dia lain, ilmu dia menyuruh lain, perbuatan dia lain pula. Jadi penampilannya itu, lagaknya itu seperti orang munafik lah. Jadi macam mana? Padahal Nabi sebut dalam hadis tadi, orang nifak ini, fake dalam agama ini tidak diberikan kepada orang munafik. Maka Imam Ghazali kata, jangan kamu ragui akan hadis itu, makna hadis itu tepat. Adapun wujudnya ulama yang nifak, yang ada penyakit nifak, kata Imam Ghazali, karena tidaklah dimaksudkan oleh hadis itu akan fiqh yang anda sangkakan. Karena fiqh fid din yang tidak sebagaimana yang kita faham, iaitu fiqh
dalam hukum hakam amali, fatwa dan sebagainya. Kerana yang dimaksudkan fiqh di sini ialah memahami agama dengan hakikat kefahaman yang betul, yang sebenar. Dan kata Imam Ghazali, dan akan diterangkan nanti arti fiqh itu, fiqh yang sebenar itu, yang tidak akan diperolehi oleh orang munafik. Hanya orang jujur saja yang akan dapat fiqh itu. Sekurang-kurangnya fiqh, nanti dia akan cerita nanti, tapi dia sebut sikit di sini. Sekurang-kurangnya fiqh itu tingkat seorang ahli fiqh, sekurang-kurangnya tingkat seorang ahli fikih itu ialah mana fiqh yang sebenar dalam agama ialah tahu ia, itu ada umpang kena tambah sikit tahu. Ialah sekurang-kurangnya tingkat seorang ahli fikih, yakni fikih yang sebenar, bukan fikih dalam makna hukum hakam amali itu. Fikih agama, orang yang benar-benar memahami agama ialah tahu ia, yakni ia mengetahui bahawa akhirat itu lebih baik dari dunia. Itu sekurang-kurangnya. Makna orang yang benar-benar faqih mengikut agama, mengikut Quran hadis, istilah fiqh, mengikut Al-Quran hadis ialah sekurang-kurangnya kalau betul lah dia faqih, ialah dia mengetahui bahawa akhirat itu lebih baik dari dunia. Jadi sebab itu kalau seorang itu ilmunya banyak, tapi dia tidak menyadari bahawasanya akhirat itu lebih baik daripada dunia, dia masih lagi mengejar dunia, maka pada hakikat yang sebenarnya dia belum memiliki fiqh. Dia belum memiliki al-fiqh fid din. Dan pengetahuan ini apabila benar, pengetahuan bahawasanya akhirat ini lebih baik daripada dunia ini, apabila benar, yang ini benar-benar ada dalam jiwa seseorang dan banyak padanya, pengarang kitab kita dia terjemah begini, banyak padanya. Tapi kalau tengok dalam bahasa Arabnya, wa ghalabat alaihi, dan jika fiqh ini makna benar-benar ada dalam diri dan juga dominan, ilmu fiqh ini dia bersifat dominan dalam diri, nescaya terlepaslah dia dari sifat nifaq dan juga riya. Jadi orang yang benar-benar mengetahui bahawasanya akhirat lebih baik daripada dunia, dia tidak akan melakukan sebarang amalan kerana semata-mata yang menunjuk ataupun bermuka-muka. Sebaliknya dia akan melakukan dengan ikhlas, dengan benar kerana Allah Ta'ala. Nabi SAW bersabda lagi, afdalun nasi al-mu'minul alimu alladhi in ihtaja ilaihi nafa'a wa in istawtughniya anhu aghna nafsahu. Manusia yang terbaik, afdalun nas, manusia yang paling afdal, yang paling baik ialah mukmin yang berilmu. Jika diperlukan, dia berguna. Mana dia mengajar. Jika dia diperlukan, sebab dia ada ilmu, dia diperlukan, dijemput mengajar. Nafa'a, dia akan beri manfaat kepada orang lain dengan ilmu yang dia sampaikan. Dan jika tidak diperlukan, maka dia dapat mengurus dirinya sendiri. Aghna nafsahu. Dan dia dapat mengkayakan dirinya sendiri. Jadi, sekalipun orang berilmu itu tak dijemput untuk mengajar kerana orang tidak tahu dia alim, maka bila tak dijemput, maka dia tak mengajar, tak memberi manfaat kepada orang lain, tapi tetap dia akan aghna nafsahu, dia akan mengkayakan dirinya sendiri. Dan Nabi SAW menyebutkan dalam satu hadis, al-ghina ghina nafs, kaya yang sebenar itu adalah kaya jiwa, kaya hati. Jadi ala kulli hal, ilmu ni bila kita pelajari, tuan-tuan sekalian, sekalipun kita tidak menjadi orang lama, tetap akan ada faedah yang sangat besar, iaitu kita dapat menyempurnakan diri sendiri. Hadis ini
Kata Imam Zainuddin Al-Iraqi, diriwayatkan Imam Al-Baihaqi dari Abu Darda, yang isnadnya adalah dhaif. Nabi SAW bersabda seterusnya, Al-imanu uryanun wa libasu taqwa wa zinatuhul haya'u wa samaratuhul ilmu. Iman itu tidak berpakaian, uryanun, telanjang. Pakaiannya adalah takwa. Nah, jadi sebab itu iman itu makna berada dalam hati. Tidak ada siapa pun yang mengetahui, kerana tidak nampak. Dia berada dalam hati. Sehinggalah bila dijelmakan dalam bentuk ketakwaan, kesalihan, maka barulah dapat dilihat indahnya iman itu. Seumpama apabila kita memakai pakaian yang indah, maka orang akan melihat keindahan pada tubuh kita. Dan perhiasannya adalah malu. Perhiasan kepada iman itu adalah malu. Dalam hadis Nabi menyebutkan, Al-haya'u syu'batu minal iman. Malu itu adalah satu cabang daripada iman. Dan buahnya ialah ilmu. Wa samaratu al-ilmu. Jadi semakin teguh iman seseorang itu, maka dia akan menjadi seorang yang sangat cintakan ilmu dan sangat suka menuntut ilmu. Jadi sebab itu kita perhatikan tuan-tuan dan sekalian, para sahabat radhiyallahu anhum, yang asal-asal merekanya sebelum Islam adalah orang jahil, orang yang buta huruf, tidak tahu apa itu ilmu, tidak tahu nilai ilmu, dan sekaligus mereka tidak mengejarlah, kerana manusia ini hanya akan mengejar sesuatu yang bernilai. Sekurang-kurangnya pada tanggapan masing-masing. Jadi hanya apabila manusia itu mengetahui nilai ilmu, barulah dia mengejar. Jadi bagaimana kita perhatikan sahabat-sahabat daripada orang jahil, dia tidak kenal ilmu, bila mengucap kalimah syahadah, masuk Islam, mereka menjadi manusia-manusia yang sangat cintakan ilmu. Maka sebab itu dalam hadis ini disebutkan samaratul iman al-ilmu. Yang buah kepada iman itu adalah ilmu. Hadis ini pun diriwayatkan oleh Al-Hakim dari Abi Darda. Kata Zainuddin Al-Iraqi, isnadnya dhaif. Nabi SAW bersabda, Aqrabun nasi min darajatin nubuwati ahlul ilmi wal jihad. Amma ahlul ilmi fadallun nasa ala ma ja'at bihir rusul. Wa amma ahlul jihad fajahadu bi asyafihim ala ma ja'at bihir rusul. Manusia yang terdekat kepada derajat kenabian ialah orang yang berilmu dan berjihad. Adapun orang yang berilmu, maka memberi petunjuk kepada manusia akan apa yang dibawa Rasul-Rasul. Dan orang yang berjihad, maka berjuang dengan pedang mereka. Pedang membela apa yang dibawa oleh Rasul itu. Jadi para ulama mereka berjuang dengan jihad pena. Dengan pena mereka, dengan pengajaran mereka. Adapun mujahid, tentera yang hadir di medan perang, maka mereka berjihad dengan pedang, membela apa yang dibawa oleh Rasul. Dan kedua-dua mereka itu adalah orang yang menjadi faktor terpeliharanya agama. Itu yang menyebabkan mereka dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan menjadi orang yang kalau tidak menjadi nabi sekalipun dekat dengan martabat kenabian itu sendiri. Dan hadis ini kata Imam Zainuddin Al-Iraqi dirawikan oleh Abu Nuaim Al-Asfahani dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, isnadnya adalah dhaif. Tuan-tuan sekalian, bila sebut hadis itu isnadnya dhaif, tidak semestinya matan juga dhaif. Jadi sebab itu para ulama mereka hanya saja apabila hadis itu isnadnya dhaif dan juga matan yang dhaif,
maka barulah dihukum sebagai hadis itu sebagai dhaif. Adapun kalau mereka belum pasti apakah matan juga dhaif, maka mereka akan menggunakan istilah isnadnya dhaif. Mana melihat kepada sanad ada perawi yang lemah. Tapi matan belum tentu lagi. Kerana mungkin ada di sana syawahid. Dan mungkin ada di sana mutaba'at. Yang mananya ada dipanggil matan yang sama ataupun yang mempunyai makna yang sama. Mungkin ada jalur lain, jalur periwatan yang lain daripada sahabat yang sama. Mana sahabat yang sama ada banyak jalur ataupun daripada sahabat yang berbeza. Itu istilah syawahid dan juga mutaba'at. Syawahid dan juga mutaba'at. Dan jalur yang berbeza, jalur yang berbeza perawi tapi bertemu pada sahabat yang sama. Itu disebut dengan syawahid. Ataupun hadis itu ada jalur lain, sahabat yang lain. Sahabat yang lain yang berbeza daripada satu jalur yang tadi, jadi dipanggil mutaba'at. Jadi bila satu hadis itu ada syawahidnya, ada mutaba'at, maka dia akan daripada hadis itu lemah, maka dia mungkin akan menjadi hadis hasan li ghairi. Ada hadis hasan pula akan menjadi sahih li ghairi. Itu istilah-istilah dalam ilmu hadis. Itu ilmu alat ni panggil. Sama macam usul fiqh. Usul dipanggil usul fiqh sebagai alat untuk memahami fiqh atau untuk mengistinbat hukum hakam fiqh daripada masadir al-fiqh. Ilmu dengan melalui usul fiqh itu kita dapat mengeluarkan hukum dengan benar. Dan begitu juga dalam melalui ilmu mustalahul hadis kita dapat menilai hadis bagaimana darjatnya. Dan di sana ada setelah dinilai hadis itu, untuk memahami hadis pula memerlukan kepada syarah hadis. Maka para ulama mengarang kitab-kitab yang mensyarahkan matan hadis. Jadi hadis ni dua cabang lah, matan, sanad. Sanad iaitu jalur periwayatan hadis. Matan pula iaitu teks nas hadis itu sendiri. La mautu qabilatin aisaru min mauti alimin. Nabi SAW bersabda, sesungguhnya mati satu suku bangsa adalah lebih mudah aisaru min mauti alimin, lebih mudah daripada mati seorang yang berilmu. Seorang alim saja. Kematian itu akan membawa kepada hilangnya sebahagian daripada ilmu. Tapi kalau mati satu kabilah, akan berganti dipanggil. Akan lahir generasi baru. Patah tumbuh, hilang berganti dipanggil. Ada tunah-tunah baru. Tapi mati ulama ni biasa tak ada gantilah. Bila mati ulama ni, kalau ada ulama kemudian pun dia dah tak sama lah. Macam mati sahabat. Bila para sahabat meninggal, wafat, generasi yang datang selepas itu tidak akan ada yang sama dengan sahabat. Begitu juga bila meninggal salah seorang tokoh daripada tabi'in, seumpama Imam Hasan al-Basri, Imam Ibn Sirin, ataupun meninggal daripada generasi tabi'in, seumpama Imam Abu Hanifah, Imam Malik, seumpama Imam Syafi'i dan sebagainya, tidak akan ada pengganti. Jadi sebab itu disebut di sini, matinya satu kabilah itu lebih mudah dan lebih dipanggil apa? Lebih mudah daripada mati seorang alim. Kerana mati seorang alim itu lebih bernilai.
lebih memayahkan, lebih mendatangkan musibah. Kematian itu adalah musibah. Dalam hadis menyebutkan kematian itu merupakan satu musibah. Tapi musibah lebih besar ialah apa yang bakal dihadapi oleh manusia selepas kematian. Nabi SAW bersabda, An-nasu ma'adinu kama ma'adini zahabi wal fiddati. Hadis Lamautu Qabilatin diriwayatkan oleh Imam Tabrani dari Ibnu Abil Barri dan Ibnu Abil Barri dari Abi Darda. Tidak disebut oleh Zainuddin Al-Iraqi, Imam Zainuddin Al-Iraqi derajat hadis ini. Kemudian an-nasu ma'adinu kama'adini dhahabi wal fiddati fa khiyaruhum fil jahiliyati khiyaruhum fil Islam idza faqihu. Manusia itu ibarat barang logam, sebagaimana juga logam emas dan perak. Orang yang baik, khiyaruhum orang terpilih, orang yang terpilih pada masa jahiliyah menjadi terpilih pula pada masa Islam idza faqihu, dengan syarat mereka itu memahami agama. Jadi sebab itu kita parti Sayyidina Umar merupakan Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Osman, itu merupakan khiyarun nas fil jahiliyah. Semasa jahiliyah lagi, orang jahiliyah mengiktiraf mereka sebagai orang-orang yang dipanggil apa, yang terbilang lah dalam masyarakat. Maka bila mereka masuk Islam, mereka memahami Islam, maka mereka akan menjadi terbilang juga dalam Islam. Jadi sebab itu hatta kalau Abu Jahal pada masa jahiliyah digelar dengan Abul Hakam. Kita yakin kalau dia masuk Islam, dia pun akan jadi orang yang bijaksana, orang yang dia panggil apa, orang yang hebat. Tapi dia tidak masuk Islam, maka dia jadi Abu Jahal. Yang diberi gelaran dengan Abu Jahal, bapa bagi kejahilan. Hadis ini pakai hadis yang masyhur. An-nasu ma'adinu kama'adil zahib wal fiddah khiyaruhum fil jahiliyati khiyaruhum fil Islam idza faqih. Dirawikan oleh Imam Al-Bukhari dan Imam Muslim dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Nabi SAW bersabda, Yuzanu yawmal qiyamati midadul ulama bidami syuhada. Akan ditimbang pada hari kiamat. Midad ni dakwat, tinta para ulama dengan darah syuhada. Jadi para syuhada, bila mereka meninggal, mereka tidak dimandikan. Kerana mereka akan bangkit dengan dipanggil apa, dengan tubuh yang masih berlumuran darah. Itu menjadi saksi bahwasanya mereka gugur di medan jihad kerana mempertahankan agama Allah. Bahkan titisan darah yang pertama gugur itu memadamkan api neraka. Jadi kemuliaan para syuhada itu ada kaitan dengan darah para syuhada itu sendiri. Para ulama pula adalah tinta yakni tulisan dakwat. Para ulama itu dipanggil bila ditimbang di akhirat nanti, mana menyamai darah para syuhada. Dirawikan oleh Imam Ibnu Abdul Barri dari Abi Darda, dan sanadnya adalah dhaif. Sanad hadis ini adalah dhaif. Nabi SAW bersabda, dan untuk kemudian kita berhenti di sini sebab ada kuliah nanti duha. InsyaAllah kita sambung lagi pagi besok insyaAllah. Dan pagi besok hari Rabu kita sambung lagi insyaAllah. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustaz. Ya.
Jumpa lagi lah esok insyaAllah. Allah. Terima kasih Ustaz. Anda putuskan.